Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kembali menyaksikan program borak santai yang kami bawakan uh, di semua platform social media media Selangor. Saya Alif Haikal Muhammad dan rakan moderator Dewi Abdul Rahman. Hari ini uh, satu lagi topik menarik yang bakal kita borak-borakkan. Tapi Dewi, sebelum itu, kita ingin mengucapkan uh, selamat menyambut Hari Malaysia kepada seluruh rakyat di Malaysia ini dan kita harapkan dengan sambutan pada tahun ini dapat lagi memberi rasa cinta Rasa sayang kita kepada negara kita yang tercinta ini Betul tak Dewi? Betul Alif hmm. Sebab uh, sekarang ini kita dah boleh uh, keluar secara fizikal Alif eh? Untuk meraihkan Bahkan Alif sebenarnya hari kemerdekaan lepas pun Diraihkan dengan gilang-gemilang sekali acaranya Alif Betul tu Dewi. Dan kalau kita bercakap mengenai hari Malaysia ini uh, yang kita sambut uh, setiap 16 September uh, pada setiap tahun ini ianya ada sebuah sambutan ataupun hari untuk kita memperingat, memperingati hari penubuhan Persatuan Malaysia di mana tarian sama pada tahun 1963. Ia menandakan uh, bergabungnya uh, bersama Tanah Melayu, Sabah dan juga Sarawak oh. uh, bagi membentuk sebuah negara uh, Malaysia okay. ini. Dan betul tak Dewi kalau kita nak bercakap mengenai sejarah ini kenapa pentingnya untuk kita orang kata sentiasa uh, mem mempengiringati ataupun kita ingat, kita tahu. Mendalami sejarah itu sendiri. Uh, kerana uh, Kalau kita tak tahu sejarah Maksudnya kita ni Belum cukup uh, Rasa cinta Kepada betul. negara kita Betul sebab tak Sebenarnya merupakan Identiti kita juga Alif eh? Kan sebab betul, sejarah betul. itulah lah Sebenarnya membentuk Siapa diri kita ni Betul Dan uh, sejarah juga uh, Mengajar kita untuk Agar tidak mengulangi kesilapan Silapan, uh, lampau yang berlaku. Betul. Dan sebenarnya dia mengajar kita untuk sentiasa berpijak di bumi yang nyata. Dan okay. cintakan tanah air. Betul tu Dewi. Dewi kalau kita nak bercakap mengenai sejarah ni, baru-baru ini kerajaan negeri uh, melalui uh, media Selangor telah melangsungkan hadiah, hadiah sastra Selangor pada 10 September lalu yang berlangsung di The Saujana Hotel Shah Alam dan uh, majlis itu disempurnakan oleh Datuk Mujib Besar Datuk Sri Amiruddin Syari kita juga dapat menyaksikan uh, sebanyak empat itu. buah hmm. ya betul tu empat buah buku uh, diluncurkan uh, dalam majlis itu dan kalau dapat kita kongsikan Antara buku-buku yang telah dilancarkan pada hari itu Dewi, kita ada pertama mengenai buku yang berjudul Gelagat dan Ragam Orang Melayu. Orang Melayu. Ya, ia ia merupakan hasil coretan Frank Sweethem di mana sebuah lagi buku iaitu Sipina 5, buku ini merupakan mm, ah kombinasi. Yes, semua karya penulis-penulis apa menang sebenarnya Alif. Ah di Sastra Selangor. Betul. Dan buku ketiga kita dapat saksikan uh, turut dilancarkan iaitu Tungku Kelana Penuh Cinta uh, tulisan Kop Kua Suwatan Pian. Uh, ini merupakan uh, buku biografi. di mana biografi menceritakan tentang bapa kemerdekaan kita iaitu Tengku Abdul Rahman. Dan satu lagi buku Dewi yang kita topik oh, kita betul. pada hari ini Yang kita yang nak kita... bincangkan hari ini sebenarnya Alif kan Ya betul tu Dewi, mengenai sejarah selangor uh, Hasil karya penulis uh, asalnya itu J.M. Gulik uh, Gulik? Uh, betul tak? Uh, betul nama saya sebut John Michael Gulik Oh John Michael Gulik, okey Ianya merupakan uh, buku kajian mengenai sejarah uh, penghairan zaman Pra perang uh, di yang belat beraku di Selangor di tanah Melayu mm hm uh, di tanam Melayu dan Uh, bercakap mengenai topik kita pada hari ini kita jemput siapa Dewi untuk kita membincangkan tentang topik Sesuai kita. Sesuai dengan topik kita pada hari ini Alif eh yang juga Salah. merupakan penterjemah buku sejarah Selangor itu hmm. sendiri uh, adalah pensyarah fakulti ilmu wahyu dan sains kemanusiaan di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIM iaitu Profesor Dr Akmal Huzairi Abdul Rahman. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Prof. Assalamualaikum Dewi Alif apa kasih, khabar, Prof. Ya, ya insyaAllah kita akan cuba sama-sama lah dalam apa menjawab apa-apa soalan daripada uh, daripada TV Selangor uh, tentang terjemahan yang telah dilakukan terhadap buku sejarah Selangor ni, insyaAllah. Apa khabar, Prof. Sebenarnya hari Malaysia hari ni, Prof. Uh, Alhamdulillah, hari Malaysia. Begitulah kita uh, mengenangkan kembali sejarah kita bagaimana terbentuknya negara kita tentunya hmm. dia merupakan satu bukan sekadar satu perayaan tapi juga merupakan satu pengajaran bagi kita insyaallah peringatan. peringatan betul betul okey okay. bella prof untuk kita memulakan borak-borak santai kita pada hari ini bercakap mengenai uh, buku yang baru dilancarkan iaitu sejarah Selangor ini uh, pertama pertama sekali bagaimana prof melihat uh, naskah ini sebenarnya daripada daripada pandangan pribadi prof sendiri berkenaan dengan uh, karya JM Gulik uh, tentang sejarah Selangor ini saya rasa memandangkan saya sendiri pun bukanlah berlatar belakangkan pengkhususan sejarah tetapi sekadar apa yang pernah kita pelajari di bangku sekolah universiti dan sebagainya banyak maklumat-maklumat yang saya rasa um, dapat kita manfaatkan daripada sejarah Selangor ini Uh, terutamanya macam saya pun asalnya daripada Melaka berhijrah ke Selangor jadi saya rasa maklumat tentang negeri Selangor ni adalah sesuatu yang betul-betul kita kata membuka mata uh, dari segi sejarahnya bagaimanakah terbentuknya sebuah kerajaan di Selangor, apakah uh, dari segi perkembangan yang telah berlaku jadi saya rasa penulisan JM Gulik ini adalah sesuatu yang uh, menambahkan lagi khazanah Uh, karya penghasilan Tentang uh, maklumat sejarah Yang patut kita ketahui uh, Memandangkan kita duduk Di Selangor, memandangkan kita Mengambil uh, macam manfaat Macam-macam manfaat daripada negeri ini Saya rasa merupakan sesuatu Yang uh, patut jugalah Untuk kita ketahui apakah Sebenarnya sejarah Selangor Negeri yang hmm. kita pada hari ini Kita mengambil manfaat, bekerja dan hidup Di negeri Selangor ini hmm. Uh, okay, baiklah Prof. Uh, mungkin kalau kita nak mengetahui lah macam mana uh, terlibatnya Profs. Uh, mungkin Prof boleh ceritakan penglibatan awal untuk proses penterjemahan buku ini. Pada bila, bila mula Prof menterjemahkannya, macam mana prosesnya agak rumit proses, ke bagaimana yeah. ke ha, macam mana Prof? Uh, terjemahan buku ini mengambil masa beberapa bulan uh, bermula daripada awal tahun 2022. Uh, dan saya melibatkan diri sebagai penterjemah setelah dijemput oleh uh, inisiatif buku Darul Ehsan Yang juga merupakan satu syarikat penerbitan yang banyak menerbitkan karya-karya terjemahan um, Jadi uh, pilihan teks uh, sejarah Selangor ini pun bukanlah merupakan sesuatu yang uh, diputuskan Tanpa ada sebab-sebab munasabah Bahkan kita mendengar bagaimana proses perbincangan awal hendak mendapatkan hak supaya dapat menterjemahkan buku sejarah Selangor ini pun kita berjaya mendapatkan sokongan daripada pihak istana sendiri. Jadi kalau kita lihat pun daripada pendahuluan JM Gulik di dalam buku beliau kita dapati sememangnya karya ini daripada awal mendapat sokongan daripada Baginda Sultan Selangor Uh, semenjak daripada baginda masih lagi menjadi raja muda ketika itu buku ini terbit pada 1998 jadi uh, apabila baginda uh, kini menjadi sultan selangor tadi uh, sokongan itu diberikan oleh pihak istana supaya kami dapat menterjemahkan buku tersebut ke dalam bahasa Melayu supaya hmm. dapat dimanfaatkan oleh pihak pembaca Jadi uh, itulah hmm. asalnya keterlibatan kita dan tentunya apabila untuk menghasilkan satu karya terjemahan <coughs> jadi perlulah uh, pihak uh, IBDE, IBDE sendiri Institute Inisiatif Buku Darul Ehsan hmm. uh, memilih penterjemah-penterjemah yang melalui proses-proses pemilihan yang ketatlah. Uh, hmm. Jadi macam saya sendiri pun pernah menterjemahkan uh, satu ataupun dua buku bersama dengan IBDE. Jadi berdasarkan apa yang telah pun kita tunjukkan kepada mereka dari segi kualiti uh, terjemahan kemampuan bahasa kita jadi kemungkinan itulah yang menjadikan uh, pihak IBDE pada akhirnya memutuskan untuk saya turut menyumbang uh, tenaga dan juga uh, kepakaran di dalam menterjemahkan kembali buku uh, sejarah Selangor ini. Hmm. Prof, apa pandangan prof lah uh, apabila orang barat yang menulis tentang sejarah Melayu ni prof, uh, sejarah Selangor ni prof. Apa pandangan prof? Sebab uh, kalau nak uh, lihat hmm. Hmm. JM Gulik ni sebenarnya pun ada menukilkan di dalam pendahuluan tentang bagaimanakah pendekatan yang sepatutnya apabila hendak menulis sesuatu tentang sejarah Tanah Melayu. Sebab karya-karya yang semasa pada waktu itu lebih menumpukan kepada melakarkan sejarah tentang semenanjung Tanah Melayu. Jadi entiti kenegerian itu bukanlah satu pendekatan yang dipilih oleh penulis-penulis sejarah pada waktu itu menjadikan JM Gulik uh, membuat keputusan untuk menumpukan kepada sebuah negeri uh, iaitu Selangor sendiri memandangkan kepesatan yang dialami oleh Selangor memandangkan pentingnya beberapa tempat di dalam Selangor ini yang tentunya Kuala Lumpur dan juga beberapa bandar-bandar yang lain bagaimanakah pertumbuhan Kuala Lumpur itu sendiri di dalam Selangor dan bagaimanakah itu memberi impak dan juga kesan kepada pembangunan negara bangsa Malaysia itu sendiri. Jadi kerana itulah uh, JM Gulik memilih tajuk Selangor untuk difokuskan. Hmm. Uh, jadi uh, beliau merupakan seorang yang uh, terlibat dengan Federasi ataupun Persekutuan Malaya uh, yang juga pada ketika itu menjawat jawatan di bahagian Jabatan Pembangunan Luar Bandar. Jadi banyak beliau mendapat akses kepada maklumat dan sumber-sumber sejarah tentang bagaimanakah beberapa polisi di perkembangan yang berlaku di Selangor dari segi sejarahnya. Bagaimana jalan raya ada, bagaimana jalan dasar kereta api mula dibuat, bagaimanakah pertanian mula tumbuh. Jadi semua itu adalah sesuatu yang beliau kupas dari segi seorang pentadbir hmm. dan juga beliau kupas dari segi bagaimanakah kepesatan pertumbuhan penduduk di negeri Selangor tersebut hmm. yang mereka ini merupakan penduduk yang mempunyai latar belakang perkauman rumpun yang berbeza-beza yang pelbagai. Jadi hmm. saya rasa sebagai seorang akademik juga apabila kita menilai karya yang diterbitkan ditulis oleh beliau sendiri. Kita dapati nilai keserjanaan itu adalah tinggi sebab beliau bukanlah menulis sekadar sesuatu itu berdasarkan kepada memori tetapi ada mempunyai rujukan-rujukannya yang tersendiri. Jadi mm -hmm. saya rasa dari segi pihak, dari segi tahap keserjanaan, karya ini memang menepati dan kita pun faham dia adalah sebuah karya yang diterbitkan oleh J.M. Brass, per Journal of Malaysian Branch of Royal Asiatic di Malaysia, merupakan sebuah persatuan kesarjanaan yang amat terkenal nilai kesarjanaannya. Jadi apabila dikupas oleh beliau sebagai seorang Inggeris, saya rasa beliau banyak mengupas aspek-aspek yang saya rasa kemungkinan, kemungkinan kadang-kadang kalau seorang sejarawan tempatan kita tidak mungkin melihat perkara itu sebagai satu yang penting tetapi beliau cuba untuk menekankan bagaimana apa yang kita panggil penjajah british ni turut ada sebenarnya sumbangan mereka mm -hmm. kepada pembangunan negeri walaupun mereka ini pada apabila kita melaulangkan laungan merdeka dan sebagainya kita ni terlepas daripada penjajahan british tetapi pada masa yang sama disebabkan beliau sendiri merupakan seorang berketurunan inggris Beliau cuba mengetengahkan apakah sebenarnya pengaruh-pengaruh impak positif yang turut dibawa oleh pihak uh, British di dalam sistem pentadbiran di negeri-negeri Tanah Melayu. Hmm. Prof okay. kalau nak bertanya, ya, okey. okay. okay. Eh Prof, mungkin kalau nak bertanya mengenai sebab karya asal ini dalam bahasa Inggeris dalam proses penterjemahan itu bagaimana Prof melihat penggunaan kata atau pengguna gaya bahasa yang dinukilkan oleh CM Gulik ni dalam menterjemah ataupun memperceritakan tentang sejarah Selangor ini mungkin adakah Prof membuat rujukan untuk menterjemah buku ini ada tak Prof? apabila menterjemahkan sesuatu karya pastinya di antara cabarannya adalah kandungan hmm. yang sekiranya ia adalah Uh, terlalu spesifik ataupun mm. teknikal uh, contohnya di dalam uh, karya JM Gulik dia menceritakan tentang aspek-aspek perlombongan contohnya mm. ataupun pertanian jadi kami sebagai penterjemah kami terpaksa jugalah uh, merujuk mengkaji. kepada mengkaji mm. dalam ensiklopedia mm. apakah tekniknya apakah sejarahnya dan sebagainya mm. uh, jadi itu kadang-kadang merupakan sedikit cabaran bagi kami lah juga kadang-kadang ada beberapa adat resam budaya contohnya Yang melibatkan istana dan sebagainya Jadi kadang-kadang kita terpaksa juga apa Mencari satu kesesuaian lah Contohnya dalam satu acara perkahwinan di Raja Jadi apabila Baginda Sultan sewaktu itu yang datang Dalam bahasa Inggerisnya namanya dog cart Dog cart ni kalau kita terjemahkan maksudnya Pedati yang ditarik oleh anjing Hmm. Uh, tapi sebenarnya bukan maksudnya dia hmm. adalah uh, sebuah uh, kereta kuda yang kecil hmm. uh, Jadi benda-benda begitu kadang-kadang kita tak biasa sebagai menterjemah Jadi tentunya hmm. apabila kita menterjemah kita terpaksa betul-betul melihat Apakah maksud Saya yang dia cuba muda. disampaikan Biasanya hmm. kita ni menterjemah dan kita belajar pada masa yang sama nah, itu dia. Hmm. Back, Prof, tadi uh, Prof ada menyebut tentang uh, impak positif yang dibawa oleh penjajahan British Prof kan? Apa hmm. antaranya Prof? Kalau kita lihat mungkin apa antara sumbangan pada ketika itu Prof? Uh, kalau kita nak imbas mulalah sejarah-sejarah penjajahan British ni uh, impak hmm. positifnya sumbangan yang tak ada tanah Melayu uh, khususnya di Selangor ni Prof? Pembangunan yang kita tengok pada ketika ini asalnya adalah apa yang menjadi uh, polisi pentadbiran uh, resident British di Selangor dari segi contohnya, kalau kita baca sejarah um, jalan di antara Kelang dengan Kuala Lumpur tahun 1884, cuma ada jalan Denai, untuk pejalan kaki. Hmm. 1884 tu. Jadi daripada jalan tu adalah merupakan jalan pejalan kaki. Dia dilebarkan selepas itu diturap dan sebagainya untuk memudahkan kereta-kereta uh, lembu lalu. Selepas daripada Perang Dunia Pertama, barulah ada kereta-kereta yang datang di, di Tanah Melayu dan sebagainya. Itu merupakan di antara polisi-polisi pembangunan infrastruktur yang diperkenalkan British. Antaranya yang lain ialah seperti mana yang kita tahu, British juga membawa beberapa surveyor daripada Australia untuk memetakan keseluruhan semenanjung Tanah Melayu semuanya ini adalah merupakan inisiatif seorang resident British waktu itu yang dikenali sebagai Maxwell. Maxwell ni ada sekolah dia dekat Kuala Lumpur nama sekolah. Ah ya yeah, dekat uh, nak menghala ke Setapak tu prof kan? Yeah, betul kan. Ah, Jadi dialah yang memperkenalkan. Dialah oh. juga yang memperkenalkan sistem supaya adanya apa yang dinamakan sebagai tanah rizab Melayu. Hmm. Jadi, waktu itu British cuba memperkenalkan sistem pemilikan tanah dengan adanya daftar dan sebagainya. Kerana pada waktu itu orang-orang yang datang di Selangor ini banyak daripada suku dan rumpun-rumpun di Nusantara. Aceh, Jawa daripada Sumatera dan sebagainya. Jadi mereka ni biasanya kadang-kadang hanya datang di Semenanjung kerana waktu itu tidak ada lagi negara. Ya. Jadi bila tidak ada negara seolah-olah mereka ni hanya menyeberang laut untuk sampai di Semenanjung Tanah Melayu. Jadi di Selangor ni di antara tempat-tempat mereka membuka hutan untuk bercucuk tanam dan hasilnya apabila dijualkan mereka akan kumpul untuk mereka dapat pergi menunaikan haji di Mekah. Oh. Jadi, jadi mentaliti orang-orang yang membuka hutan dara ni dan sebagainya hanyalah untuk sementara saja. Banyak kawasan yang ditebas dan dibersihkan kemudian ditanam selepas daripada itu mereka pulang kembali ke Sumatera dan sebagainya. Jadi ini merupakan satu perkara yang negatif dari segi pembangunan sebab apa tanah tidak boleh dijual beli. Jadi Maxwell mengatakan perlu ada satu sistem bagaimana kita hendak mendaftarkan hak milik tanah. Jadi diperkenalkanlah hak milik tanah tersebut dan sebagainya. Jadi itu merupakan sesuatu yang diperkenalkan oleh British waktu itu. Maaf. Antara yang benda perkara lain pula ialah bagaimanakah British memperkenalkan sistem pendidikan ya yeah. sistem pendidikan ni biasanya kita dengar kadang-kadang British lah yang merosakkan sistem pendidikan kita British lah yang meminggirkan agenda uh, mata pelajaran agama di dalam pendidikan kita tapi apabila saya baca saya terpaksa menilai baliklah segala pendapat-pendapat tersebut sebab bila kita baca pertumbuhan sekolah di Selangor ni di antara uh, inisiatif British untuk menjadikan anak-anak Melayu ini datang ke sekolah ialah dengan memperkenalkan subjek Al-Quran dan agama Islam. Uh, jadi jadi saya pun menggaru kepala jugalah mengatakan <tosan> apa yang kita dengar British ni. Jadi maksudnya perkara-perkara begitu kita terpaksa akur kerana ianya adalah merupakan satu fakta sejarah. Ya. Yeah? Mm -hmm. Jadi dia mm -hmm. fakta sejarah. Jadi dalam keadaan itu kita tidak boleh uh, menafikan Uh, tak termasuk lagi tentang bagaimanakah British memperkenalkan aspek-aspek yang moden dalam pembangunan Kuala Lumpur contohnya. Hmm. Kuala Lumpur ni dibangunkan bagaimanakah dia ada plan dia, dia ada dia umpamakata kata ada apa uh, dia punya uh, perancangan bandar dia. Jadi dalam buku tu saya baru belajar rupanya dalam bahasa Melayu perkataan kaki lima, kaki lima eh lebihan daripada bangunan tu hmm. adalah asalnya undang-undang di dalam majlis perbandaran mengatakan kena ada peruntukan lima kaki di hadapan binaan untuk orang berjalan kaki. Jadi benda tu terus masuk di dalam bahasa kita menjadi kaki lima. Tapi sebenarnya kaki lima hari ini pun bukan lima kaki. Dia lebih lebar. Mm -hmm. Jadi kita belajar benda-benda yang merupakan fakta yang selama ni kita tak pernah tahu. Dan mm -hmm. benda ini kita belajar. Jadi JM Gulik cuba untuk mengketengahkan bagaimanakah kalau disebut tentang British dan penjajahannya Uh, maka itu juga termasuk dengan perkara-perkara yang sebenarnya ada impak positifnya. Mm -hmm. uh, tentulah selepas daripada 1939 uh, buku tersebut ditulis. Kenapa sampai 1939? Sebab selepas itu bermulanya Perang Dunia Kedua. Jadi mm -hmm. fasa itu dah berlainan. Kesultanan ya? mm -hmm. uh, Hishamuddin 1939 kemudian datang Jepun melantik raja yang lain dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi uh, 1939 merupakan uh, uh, tahun di mana beliau mengupas sejarah Selangor ini pada pada waktu itu untuk memberikan kita gambaran bagaimanakah asal usul penubuhan sebuah negeri Selangor dan sebagainya. Jadi benda-benda gitu -benda amatlah menariklah. Jadi kita belajar contohnya pada satu ketika dulu Port Dickson itu adalah merupakan wilayah Selangor. Tapi akhirnya ditukar dengan Negeri Sembilan. Negeri Sembilan bagi Negeri Sembilan bagi Bangi dekat Selangor, Selangor bagi Port Dickson dekat Negeri Sembilan. Hmm. Jadi, benda-benda begini merupakan satu daya penariklah apabila kita baca. Hmm. Uh, dan banyak lagi lah, kita belum hmm. bercakap tentang bagaimanakah penduduk di Selangor di sendiri tumbuh hmm. orangnya datang daripada mana dan sebagainya. Hmm. Itu di antara hmm. impak yang kalau kita nak cakap bagaimanakah DM Gulik sendiri memberikan satu kupasan hmm. yang uh, berkenaan dengan apakah uh, sumbangan Apakah perancangan positif yang dipraktikkan oleh pihak um, British di dalam pentadbiran Selangor yang menyaksikan bagaimanakah asas-asas pertumbuhan ekonomi dan juga pembangunan ini berlaku hmm. dan bilakah ia bermula? Uh, hmm. Prof, mungkin secara peribadilah Prof ketika menterjemahkan buku ini, mungkin apakah uh, antara bab-bab yang orang kata bab dalam buku tu yang orang kata menjadi minat perkara menarik uh, yang Prof rasa secara peribadinya mengenai uh, Bagi saya di antara bab-bab yang menarik itu tentang perkembangan penduduknya lah uh, di dalam bab-bab 6, 7 dan 8 di dalam buku tersebut kita hmm. dapat melihat bagaimana Selangor ni dan kita agak terperanjat lah apabila mengetahui contohnya uh, pada tahun 1880 eh 1880 uh, penduduk selangor hanya sekitar 15000 orang saja 15000 orang ni setengah stadium pun tak tak penuh tak lagi penuh ha jadi kita bayangkan pada hari ni eh berapa ramainya penduduk di negeri selangor ni berjumlah beberapa juta, juta. ya juta jadi pada tahun uh, 1891 uh, pun baru dalam 81000 lebih diceritakan di dalam uh, buku JM Gulik dan 1901 barulah dalam sekitar 168000 dan uh, daripada daripada penduduk-penduduk uh, yang datang ni kita dapati mereka ni pada waktu itu masih lagi belum mempunyai satu identiti kemelayuan yang kuat masing-masing masih lagi memperkenalkan diri mereka dengan suku dan juga rumpun asal mereka Jawa dengan Jawanya lah Hmm. Kerinci dengan kerincinya lah Minang hmm. dengan minangnya lah Memang hmm. ada orang Melayu di Selangor sendiri Jumlah mereka dalam 5-6 ribu Dan mereka ini adalah orang Melayu Tetapi kita lihat contohnya Macam Sultan Abdul Samad sendiri pun Beliau merupakan Sultan yang lama memerintah di Selangor Daripada 1857 sampai lah 1897 hmm. Jadi dikatakan yang beliau sendiri pun Lebih berbangga dengan kebugisan Beliau daripada kemelayuan Jadi Jadi hmm. <laughs> perkara-perkara bagaimana pembentukan siapa yang dekat Selangor uh, contohnya kita tengok dalam uh, rangka membangunkan pertanian uh, hmm. saya baru tahu rupanya ada sekelompok besar orang Kelantan berhijrah dekat Kuala Selangor dekat api-api dan sebagainya hmm. uh, mereka ni diketuai oleh seorang uh, pembesar bernama Cik Mat eh. jadi maksudnya orang Kelantan dah datang Selangor ni pada tahun 1890-an lagi hmm. yeah. uh, berhijrah berhijarah orang Jawa di pesisiran pantainya, orang Melayu yang mudik ke hulu sungainya, orang hmm. Kerincinya dan sebagainya. Jadi bab-bab tersebut bagi saya merupakan sesuatu yang menarik kerana kita pelajari bagaimanakah nenek moyang kita satu ketika dahulu. Eh? jadi itu yang merupakan di antara kandungan-kandungan yang menariklah di dalam bab tersebut. Banyak lagi sebenarnya kandungan-kandungan hmm. yang kita tak kira. boleh di review semua prof nanti orang tak baca buku tu kena beli dan baca yes. itulah. itulah sebab uh, setakat yang prof ada uh, apa cerita kongsikan tadi hmm. saya rasa macam nak baca keseluruhan bab dah ni anak tahu lebih lanjut kan apa yang prof kelas hmm. hmm. tadi saya rasa kena it's worth it um, amat-amatlah kata orang apa berbaloi ya hmm. untuk kita membaca buku tersebut Okey prof, kita nak uh, orang uh, orang di luasan ni tahu kan apa sebenarnya keistimewaan buku sejarah Selangor ni uh, berbanding buku-buku yang lain prof sebab kalau kita lihat uh, kalau sejarah uh, sejarah ni orang orang mungkin uh, agak lambat nak membacanya sebab mungkin juga ala sejarah macam complicated nak membacanya kan prof kan so macam mana isi penceritaannya prof apa keistimewaannya prof dalam uh, buku sejarah Selangor ni silakan prof kongsikan silakan. Uh, keistimewaannya macam mana yang saya katakan tadi dia adalah menjurus kepada bagaimanakah Selangor itu berkembang dan ditubuhkan sebagai sebuah negeri dan juga kerajaan. Uh, yang uh, merupakan sesuatu yang unik ialah bagaimana hubungan di antara uh, raja, sultan dan juga rakyat dan uh, bagaimanakah penubuhan negeri itu amat terkait rapat sekali dengan pihak uh, istana dengan uh, pihak pemerintah sultan itu merupakan sesuatu yang unik yang perlu kita baca dan lihat ditambah lagi dengan perspektif yang sebagaimana saya uh, katakan tadi tentang bagaimanakah perspektif seorang pentadbir British uh, di dalam menangani masalah-masalah bagaimanakah hendak membangunkan sebuah negeri. Jadi saya rasa tumpuan apabila diberikan sebegitu rupa kepada sebuah negeri jadi itulah yang menjadikan karya ini berbeza jika dibandingkan dengan karya-karya yang lain seperti mana saya katakan tadi biasanya menjadikan topik kajian dan fokus mereka adalah kepada sejarah keseluruhan negeri-negeri sama ada negeri-negeri bersekutu dan sebagainya. Jadi JM Gulik biasanya merupakan seorang penulis yang suka menumpukan kepada sesuatu aspek yang agak terhad dan lebih fokus. Beliau mempunyai sarangan juga karya tentang Kuala Lumpur contohnya banyak lagi perkara-perkara tentang perkembangan tentang Kuala Lumpur bagaimanakah kita boleh tahu dalam buku JM uh, uh, Gulik. Jadi saya rasa itu adalah satu sudut pandangan yang merupakan satu sudut pandangan yang unik dan berbeza apabila kita membaca buku karya sejarah Selangor ini kerana dia memberikan satu titik tumpuan yang agak khusus kepada bagaimanakah negeri ini daripada asalnya raja uh, Lumu Uh, diberikan pangkat pelantikan kita perlu tahu Sultan Selangor kita yang pertama adalah dilantik oleh Sultan Perak contohnya itu satu fakta yang menarik saya saya macam Dewi kata tadi dah tak nak banyak cakap cerita pasal benda-benda yang -benda menarik kan uh, tapi kena baca sendiri <laughs> sejarah-sejarah hmm. begitu ya yeah, betul okey prof uh, macam uh, apa uh, tentang uh, penterjemahan ni prof kan uh, kalau kita uh, macam kalau kita um, uh, Bahasa English tu dia berbeza. Macam Prof cakap tadi ada benda yang macam um, apa susah sebenarnya uh, kalau kita nak uh, terjemah tanpa mengkaji kan Prof kan. Mm -hmm. uh, lagipun uh, men, uh, terdapat ulasan Prof sebenarnya ni adalah uh, karya gulik ni dia bersifat akademik. Uh, jadi Prof macam mana penterjemahan uh, di dibuat Prof? Adakah uh, Prof me, uh, menterjemah tu mengikut Fahaman Prof sendiri, baik gaya bahasa Prof sendiri ataupun memang uh, mengikut apa yang um, rujukan gulik tu uh, sediakan Prof. Macam mana sebab kita nak macam saya tanya tadi kan, penceritaan dia bagaimana Prof? Adakah isinya senang dibaca, uh, seronok dibaca ke? Macam mana Prof? Uh, cabaran kita sebagai penterjemah ialah untuk kita memastikan supaya hasil terjemahan kita itu dapat dinikmati difahami hmm. dengan mudah oleh pembaca. Hmm. Ah ha, dengan mudah. Ha, betul. Dengan mudah ya. Ah ha, hmm. jadi itu dari segi satu segi aspeknya kita panggil aspek yang komunikatif. Ah ha. jadi ah hmm. kita cuba menyajikan uh, kandungan buku ini dengan uh, bahasa yang kita rasa selesa dengan pembaca hmm. dengan tahap pendidikan mereka. Jadi cabarannya hmm. bagi kita ialah bagaimana kita nak mengimbangi ah uh, laras bahasa penulis dalam bahasa Inggeris yang kadang-kadang akademik sangat ataupun kadang-kadang adalah sesuatu yang merupakan istilah khusus dan bagaimanakah kita hendak menjadikan maksud-maksud yang dikandungi oleh istilah khusus laras bahasa tersebut kepada pembaca kita dalam keadaan yang mereka boleh menerima dengan selesa tetapi pada masa yang sama kami juga terpaksa mengikut um, asal karya tersebut kami terpaksa so-called setia dengan kandungan tersebut. Kita tak boleh nak terlalu menjadikan apa yang kita hasilkan adalah hasil daripada kita sendiri. Sebab kita terikat. Kita bukan penulis, kita adalah penterjemah. Jadi itu merupakan satu uh, cabaran lah bagi mereka yang menterjemah. Itulah biasanya yang menjadi satu cabaran. Dan cabarannya biasanya bagi orang yang menterjemah kita sukalah sebab benda itu mencabar kita kan ha, kat situ cuma nah. akhirnya apa yang kita cuba nak hasilkan adalah sesuatu yang mesra pembaca. Jadi bila hmm. pembaca baca dia faham. Kita tidak ada ubah apa-apa pun. Apa yang di situ di situlah, kalau noktahnya di situ, di situlah noktahnya. Hmm. Kalau istilahnya begitu, begitulah begitulah cara penulisannya. Kecuali pada perkara-perkara yang kita rasakan hak kita tak dapat nak menyampaikan maksud yang terbaik. Barulah hmm. kita masuk campur Dengan memberikan penerangan Yang kemungkinannya kita ada tambah sedikit Tapi itu pun jarang-jarang berlaku Sebab apa yang diketengahkan oleh JM Gulik ni Adalah fakta Melainkan hmm. terjemahkan buku sastra ya, Kita terpaksa macam-macam menggantikan maksud Bukan kita ha, Tetapi buku yang sebenarnya Mengandungi fakta-fakta bagi kita Tetap merupakan satu buku yang lebih mudah Difahami asal hmm. Dia direct point prof kan Point dia adalah hmm. direct banyak cabaran ni bukan mudah sini nak menterjemah ni. Kalau saya uh, ambil saya translate je Google Translate. <laughs> ah itu memang. <laughs> itu dah membawa makna yang lain pula nanti kan. Uh, Prof makna kalau hmm, kalau nak tanyalah setelah selesai menterjemah dan dilancarkan buku ini mungkin uh, Prof ada tak mendapat feedback daripada mungkin pembaca para akademia ke mengenai buku ini setelah mereka baca. Mungkin apa antara feedback mereka? Antara feedback yang macam kita, kita feedback ni sebenarnya kita cuba dapatkan sebelum daripada kita menterjemah sendiri. Dia ada hmm. maksudnya pemilihan yang kita buat sebelum daripada menterjemah itu pun kita telah pun ada beberapa feedback apa dan sebagainya dan di antaranya apa yang telah pun saya sama-sama kongsikan sebentar tadi. Dan saya rasa setakat ini memang kita tidak mendapat sesuatu yang betul-betul feedback lagi daripada pembaca kerana sebenarnya masih lagi dalam rangka untuk dilancarkan dan sebagainya. Tetapi uh, kita telah pun mempunyai pembaca-pembaca editor kita dan sebagainya. Jadi memang hmm. seperti manalah, seperti mananya saya ini kagum dan dapat betul-betul uh, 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 mempelajari sesuatu yang baru daripada buku ini dan saya merasakan pembaca akan turut merasakan perkara yang sama. Uh, hmm. Jadi mereka akan dapat belajar benda yang baru, mereka dapat tahu sejarah negeri ini daripada manakah dia bermula, apakah konfliknya dan sebagainya. Jadi ini merupakan sesuatu yang mengkayakan lagi kita sebagai hmm. seorang yang menjadi warga di Selangor. Ha? Ha, jadi macam-macam lah kita belajar dari segi bahasanya pun bila kita kata apa bahasa ni, apa dan sebagainya. Banyak benda-benda yang uh, kita selama ini yang kita dengar tapi kita tak pernah tahu. Ha, contohnya dia ada uh, warga, marga, bangsa macam-macam bila kita nak menterjemah tu kita tahu oh rupanya oh ini maksudnya ini maksudnya dan sebagainya. Jadi saya rasa dari segi feedback dan juga uh, maklum balas eh pihak pembaca uh, saya tak rasa dia berbeza dengan kami sendiri yang betul-betul uh, dapat menilailah uh, uh, karya JM Gulik ni kerana ia memperkayakan maklumat, membuka sesuatu yang baru bagi kita. Yang selama ni kita tak pernah pun nak ambil berat eh? Ya? daripada mana datangnya dan benda ini bagi saya adalah satu benda yang yang amat menariklah dan mem, dia sampai tahap dapat membentuk pemikiran kita attitude kita jadi bagi saya itu adalah sesuatu yang membuka mata lah Hmm. Prof, uh, apa uh, buku ini ada berkait juga dengan uh, pihak istana diraja kan Prof. Jadi uh, uh, setelah menghasilkan buku ini Prof, uh, ada tak perlu dirujuk kepada pihak istana dulu ke macam mana Prof? Uh, asalnya apabila buku ini hendak diterbitkan dan dipilih uh, memang ada rujukan. Sebab JM Gulik sendiri apabila uh, hendak menulis um, kandungan buku ini beliau pun uh, telah pun berhubung dengan pihak istana sewaktu hmm, itu Sultan Sultan Idris Wan Syafruddin Idris Shah kita adalah raja muda dan beliau memang sedari awal lagi mengikuti perkembangan dan sebagainya. Kerana biasalah adab kita ni bila kita menulis tentang sejarah istana ada perkara-perkara yang perlu kita berikan lebih keprihatinan kita. jadi daripada asalnya memang begitu dan tentunya selepas daripada Uh, ini uh, pihak istana juga akan turut memberikan uh, menunjukkan minat mereka untuk mengetahui apakah kualiti dan mutunya terjemahan yang telah pun dihasilkan uh, untuk sebuah buku karya yang bagi saya mengandungi maklumat-maklumat penting tentang Kesultanan di Selangor itu sendiri uh, jadi hmm. tentulah saya rasa Dewi ya eh, uh, kita akan mendapat maklum balas dan kita akan beritahu kepada pihak-pihak yang berkenaan tentang apakah perkembangan mutakhir tentang uh, terjemahan dan juga penghasilan buku ni. Hmm. Okay. Baiklah Prof uh, kita nak bertanya mengenai mungkin ini luar daripada buku, uh, buku. sejarah Selangor ini mungkin uh, sebagai seorang ahli uh, academia lah kita nak uh, bertanyakan pandangan Prof mengenai perkembangan uh, budaya dan juga bangsa dalam karangan masyarakat kini bagaimana Prof melihat uh, perkembangan budaya dan bangsa dalam masyarakat kita kini. Hmm, dalam uh, apa generasi teknologi hmm. ni kan Prof kan? Hmm. Berbanding dengan dulu. Apa dia punya perkembangan? Uh, dan apa perbezaannya Prof sebenarnya? Hmm. Saya pelajari daripada buku tu sendiri tentang identiti, uh, bangsa dan sebagainya adalah merupakan sesuatu yang dinamik dan boleh berubah. Huh? Itu kita dapat lihat bagaimana suku-suku dan kaum-kaum asal yang uh, datang ke Selangor ini uh, contohnya pada mulanya tidak mahu mereka ini dikenali sebagai Melayu dan akhirnya selepas satu generasi um, unsur kemelayuan itu merupakan unsur yang dominan jadi ini satu perkara yang menunjukkan kepada kita bahawa identiti bangsa adalah sesuatu yang boleh berubah adalah sesuatu yang boleh berubah jadi daripada identiti bahasa daripada kita semuanya daripada kelompok dan kumpulan-kumpulan tertentu Um, tetapi pada akhirnya kita bersatu. Yeah? Jadi kita bersatu dengan identiti yang satu. Maksudnya, kalau kita ingin berbicara tentang bagaimanakah hendak kita kukuhkan identiti dan sebagainya, kita perlu mencari apakah dia titik pertemuan dan apakah dia perkara yang boleh menjadi payung kepada kita. Macam Dewi sebutkan tadi sekarang ni contohnya kita melihat bagaimana semua orang uh, mahu ataupun tidak. Mempunyai uh, minat dan sebagainya untuk uh, terlibat dengan uh, dengan media-media sosial apa dan sebagainya. Jadi ini merupakan perkara-perkara yang bakal membentuk identiti-identiti yang baru. Uh, dan kita dapat melihat bagaimana identiti asal yang lebih sempit itu akhirnya menjadi sesuatu yang lebih besar. Maksudnya, kalau kita ingin berbicara tentang identiti Malaysia contohnya, dalam keadaan kita apabila ada kaum kaum yang berlainan. Ada Melayu, ada India, ada Cina, ada bangsa-bangsa di uh, Malaysia Timur, Sabah dan Sarawak, Kadazan, Murud, Iban dan sebagainya. Jadi bagaimanakah kita nak membentuk satu identiti Malaysia? Itu satu persoalan. Dan kita lihat perkara tersebut adalah merupakan sesuatu yang mungkin. Kalau sekiranya satu ketika dahulu kita ini merupakan daripada kelompok-kelompok puak-puak daripada suku-suku yang berlainan tapi akhirnya kita menjadi rakyat Malaysia. Jadi apakah tidak mungkin kita membentuk satu jati diri identiti yang lebih kuat Dengan identiti Malaysia itu sendiri Persoalannya apakah dia platform Apakah dia asas yang patut menjadi uh, Wadah penyatu di antara kita kan? nah, Itu yang jadi persoalan dia lah uh, Jadi uh, itu yang kita pelajari daripada sejarah uh, Cuma dalam keadaan itu kita dapati kenapa ini adalah mungkin Kerana kita dapati macam uh, Ada faktor penyatu ada mungkin agamanya, ada mungkin bahasanya. Jadi perkara ini perlulah lebih dikaji oleh pakar-pakar uh, yang berkenaan lah. Kalau tanya kepada saya, sekadar apa yang saya bacakan, apakah ini satu yang mungkin? Mungkin. Eh? Dia ada satu perkara yang mungkin kerana ia pernah berlaku di dalam sejarah kita. Uh, dari segi pengukuhan identiti jati diri bangsa itu sendiri. Okay, tentang sentimen kemelayuan pula macam mana Prof? Prof ada menyatakan ia datang agak lambat sebelum ni kan? Jadi mm -hmm. uh, mungkin apa, apa gambaran tentang uh, apa yang cuba Prof uh, sampaikan itu Prof? Uh, saya rasa um, kemelayuan ini pun tidak diberikan sesuatu yang uh, jelas di dalam buku GM Gulik tapi kita boleh bincangkan sebagai satu uh, isu sisipan lah uh, kepada perbincangan kita. Um, dalam keadaan uh, kemelayuan ini adalah merupakan satu trend eh. uh, Jadi dalam keadaan itu sebab British sendiri pun Macam mana pun apabila mereka ini uh, berurusan dengan orang-orang tempatan Mereka tak dapat membezakan Jawa ke Bugis ke Minang ke Keninci ke Jadi mereka ini mudahnya banyak mengatakan, banyak melabelkan label Melayu Contohnya sekolah Melayu dia pakai Malay school. Kesultanan Melayu, okay? Kesultanan kata Malay Sultanate. Jadi hmm. itu di antara perkara yang turut juga membawa kepada lahirnya identiti Melayu yang kuat ditambah ditambah dengan identiti kemelayuan ini adalah merupakan sesuatu yang dominan sebelum dari itu Kesultanan Melayu Melaka kita perlu tahu contohnya bagaimanakah hubung kait Kesultanan Johor dengan Selangor dan Perak waktu itu. Selangor merupakan pada kurun yang ke-18 salah satu daripada wilayah Johor. Jadi kena faham kat situ eh bagaimanakah pada asalnya uh, ya. Daing Tun, ha, betul. Kita katakan macam Kesultanan Selangor, asal mereka ni ada daripada Sulawesi dan Makassar sebab orang Bugis. Tetapi mereka ni merupakan pelayar-pelayar yang mahir, jadi mereka ni turut mempunyai sumbangan di uh, wilayah Melayu uh, Johor, Riau. Jadi mereka ini pun mempunyai beberapa pengaruh bila berlaku pertelingkahan Pada waktu itu kita lihat di Nusantara ni kita lihat bagaimana walaupun mereka ini menamakan uh, puak dan suku kaum mereka dengan nama-nama yang berlainan Tetapi kita lihat kolaborasi uh, apabila berlaku konflik satu tempat akan datang sedara kita daripada sini Bagaimana Sultan Selangor ditolong oleh orang-orang Aceh Bagaimana Sultan Selangor menghantar beberapa belas kapal membantu orang Aceh. Jadi suasana hmm. di Nusantara ni waktu itu adalah merupakan satu suasana di mana suku-suku kaum ini adalah suku-suku kaum yang saling tolong, menolong di antara. satu. Mungkin disebabkan agama. Allah ma'alam. Jadi itu di antara ni lah. Jadi masalah untuk seseorang daripada Jawa mengaku menjadi Melayu tidak menjadi masalah. Sebab apa kalau ikut kepada JM Gulik pun apa yang membezakan mereka ni adalah la lagi sedikit daripada apa yang menyatukan mereka. Hmm. Ha, di antara kaum. Jadi kerana itu British lebih suka menggambarkan mereka ni Melayu. Ha, walaupun kemelayuan itu adalah satu identiti yang merupakan sesuatu yang berperingkat. Dia tidak datang sekaligus begitu ya ha, tapi pada tahun 1930-an apa dan sebagainya <coughs> ha, barulah apa namanya Uh, kekuatan uh, Kekuatan uh, Apa namanya Kemelayuan itu kita dapat tengok uh, Contohnya pada tahun uh, 1921 yeah, Dalam buku JM Gulik Dalam satu statistik mengatakan Tiga Dalam empat penduduk Melayu yang dibanci pada tahun 1921 Tidak dilahirkan di Selangor Tidak dilahirkan di Semenanjung Tanah Melayu uh, Jadi itu Merupakan satu fakta yang unik lah. Eh? Sorry lah kalau benda itu merupakan satu spoiler kan, tapi apa ada lagi kan? <laughs> <laughs> tapi, tapi uh, kalau soalan tu menjurus kepada begitu, jadi itu yang saya katakan tadi kemelayuan adalah satu konsep, konsep bangsa uh, yang bukanlah merupakan satu yang payah bagi suku-suku kaum tadi untuk bernaung di bawah payung tersebut. Lebih-lebih lagi apabila kesultanan itu sendiri adalah satu kesultanan yang mengamalkan konsep-konsep istiadat Melayu contohnya sebab bila kita tengok istana ni pun dia ada macam-macam istiadat pertabalan diraja contohnya ada tu yang asalnya pertabalannya pertabalan Bugis ada istiadatnya pertabalan raja Melayu lain pula tapi kita akan lihat macam mana perubahan di dalam kesultanan Selangor itu sendiri cara-cara pertabalan cara-cara bagaimanakah upacara itu dilakukan berubah daripada upacara yang banyak miripnya dengan upacara dan istiadat Bugis kepada Uh, cara dan istiadat Melayu Ataupun ada campuran di antara kedua uh, Jadi itu merupakan tu Saya katakan tadi apabila membaca buku ini Banyak perkara juga yang dicetuskan eh. uh, Tapi yang pentingnya kita lihat Bagaimana uh, Sifat bangsa identiti itu Adalah merupakan sesuatu yang boleh diolah Dan dibentuk eh. Bagaimanakah dia boleh diubah dan sebagainya uh, Itu balik kepada soalan Dewi Terima Uh, baiklah Prof, uh, bercakap menyentuh uh, mengenai uh, kaum dan juga bangsa kita tahu Malaysia ni majmuk uh, masyarakatnya pelbagai bangsa mungkin nak bercakap mengenai tentang perpaduan pula Prof bagaimana Prof melihat uh, sejarah ini boleh menyatu padukan. mungkin dengan buku sejarah Selangor ini dapat menyatu hmm. rakyat But di Malaysia telah ah, sebab dia. tadi prof ada cakap pasal semangat bantu-membantu tanpa mengira bangsa mm -hmm. tu kan prof kan. Mm -hmm. ah, yang mengeratkan sebenarnya tanpa kita fikir, ah tu Melayu tu ja Bugis apa mm -hmm. semua. So macam mana sejarah tu boleh menyatupadukan kita mm -hmm. ah, dalam negara yang berbilang kaum ni prof. Di dalam uh, buku sejarah Selangor ini pun kita dapat melihat uh, Bagaimanakah pembentukan uh, masyarakat majmuk itu berlaku dengan datangnya orang Cina, datangnya orang India datangnya suku-suku kaum yang lain daripada Nusantara dan sebagainya. Yang satu perkara lah, ini tidak dinyatakan secara jelas oleh J.M. Gulik tapi sebagai pembaca, apa yang kita dapat manfaatkan daripada maklumat beliau ialah tentang bagaimana hormat menghormati tersebut. Dia dapat, kita tengok, mencambahkan perpaduan. Bila kita tengok dalam sejarah Selangor sekalipun, Uh, kita tidak mendapati sesuatu itu adalah uh, boleh kita labelkan dengan sentimen perkauman yang kuat walaupun ada uh, pihak pelombong Cina, orang Melayu, orang-orang uh, India Muslim, orang-orang Melayu Arab Said yang menjadi Melayu selepas itu dan sebagainya, orang-orang uh, India dan sebagainya. Kita lihat kadang-kadang dalam peperangan uh, saudara di negeri Selangor di antara Raja Mahdi Raja Abdullah Contohnya masing-masing mempunyai kumpulan Cina masing-masing yang membantu. Jadi kadang-kadang kita tengok, eh ini satu benda yang kita patut betul-betul teliti. Bagaimana orang Cina bantu orang Melayu, orang Melayu bantu orang Cina dan sebagainya. Jadi perkara-perkara begini ya, bagaimana orang Melayu kata buka tanah bagi orang Cina lombong, bagaimana orang Melayu pinjam duit daripada orang Cina dan sebagainya. Jadi saya rasa konteks perkauman kepelbagaian kaum ni salah satu perkara yang menjadikan negara kita aman, makmur dan sebagainya adalah rasa hormat menghormati budaya kita yang berbeza. Kalau kita di Amerika pun orangnya, contohnya di antara orang African American, orang kulit hitam, hitam dengan putih, bahasanya sama, budayanya sama, agamanya pun sama. Warna kulit je berbeza. Warna kulit berbeza tapi mereka menjadikan perkara tersebut sebagai sesuatu yang memecah belahkan perpaduan dalam kalangan mereka. Hmm. Jadi saya rasa macam kita orang Melayu, kita dah belajar daripada sejarah kita tidak menjadi masalah. Kita sama-sama berniaga. Kalau kita baca buku JM Gulik macam mana di uh, uh, direkoh, dikajang dan sebagainya. Asalnya macam mana orang Cina datang, kita tak pernah nak hambat keluar dari segi macam oh ini kawasan kita. Walaupun hmm. contohnya di Kajang waktu itu kedai Melayu 30, kedai Cina 3 dengan 4 je. Ya? Hmm. waktu itu sebut. Tapi tidak pernah berlaku umpama kata satu perasaan iri hati apa dan sebagainya. Hmm. Jadi saya rasa sejarah membuktikan yang memang ada pergeseran sikit-sikit. Ya. Ha, tapi hmm. pergeseran itu biasanya berlaku disebabkan oleh rasa tidak puas hati. Hmm. Sewaktu itu kita tidak ada channel. Kalau umpama kata kita ada masalah umpama kata dengan sesuatu pihak, kita tak tahu nak pergi dekat selesaikan mana. Sendiri. Selesaikan sendiri. <laughs> Jadi selesaikan sendiri. Itu cara orang lama lah, angkat lah. Adalah berlaku benda-benda <laughs> begitu. -benda kan? Tetapi pada umumnya, kalau kita nak bercakap tentang perpaduan kaum, saya rasa Antara perkara walaupun tidak ditumpukan oleh penulis J.M. Gulik di dalam buku ni tetapi perkara yang boleh kita pelajari ialah bagaimana sifat toleransi dan hormat menghormati ya. Hmm. jadi saya rasa itu asas yang penting. Mungkin kita pada hari ini kita kata so what you know so what benda-benda gitu -benda adalah something yang you know bagi dia hmm. trivial ataupun sesuatu yang tak penting. Tapi sebenarnya perkara itulah yang paling tidak pun apabila kita berselisih faham kita tidaklah sampai kepada tahap untuk meruntuhkan sesuatu. Ya, dekat situ. Jadi kita tampak ada pergeseran. British dengan orang Melayu pun memang ada pergeseran. British cuba mengenakan cukai tanah contohnya. Orang Melayu kita tak suka. Kita biasanya buka tanah lepas tu kita lari ke tempat lain. Jadi British ni pula nak menyusahkan kita supaya kita bayar cukai tanah. Ada cerita-cerita yang lucu di dalam bagaimana orang Melayu ni nak melarikan diri daripada bayar cukai dan sebagainya. Ada pergeseran. Hmm. Ada pergeseran dan sebagainya. Tetapi perkara tersebut secara umumnya tidaklah sampai menggoyah dan menjatuhkan satu sistem pemerintahan. Dan saya rasa sifat orang Melayu adalah sifat yang lemah lembut, hormat menghormati, you know. Tidak pernah ada berlaku pergeseran. Dia ada kadang-kadang ada kata-kata lah dulu-dulu lah kan. Kelakar dalam buku dia kata. ada orang, kalau orang Jawa rajin, rumah dia besar, bersih. Orang Minangkabau rajin meniaga rumah ke rumah kecil ke dekut, dia kata. Ya, orang kerinci, kerinci ni pula dia tuduh lepas tu suka jadi harimau jadian kan kita pernah dengar kan. Dia kalau hmm. marah dengan orang dia akan jadi rimau waktu malam dia bunuh orang. Gitu hmm. je lah. Gitu hmm. je. Tapi tak ada sampai yang pernah kata kita memporak-porandakan perpaduan yang ada. So hmm. I think it's a very good lesson lah. Itu satu merupakan satu pengajaran yang baik. Bagaimana kita boleh dapati nenek moyang kita dulu datang ke negeri ini dengan tujuan untuk kelangsungan hidup. Jadi kalau tanpa umpama kata satu tujuan yang kuat, yang tidak ada rasa hormat menghormati, jadi saya rasa di situlah bermulanya keretakan. Tapi kalau sekiranya kita faham kita berbeza betul, kita ada perselisihan pendapat betul. Tetapi untuk kita macam manakah kita mengawal perkara tersebut supaya tidak sampai kepada tahap yang meruntuhkan apa yang ada? pada masyarakat kita, saya rasa itu adalah merupakan satu kebijaksanaan lah. Ha, kat situ yang kita boleh belajar daripada leluhur kita nenek moyang kita dahulu lah. Allahuakbar. Baik menarik Prof, menarik sangat ha, kan. Saya kira spoiler tadi yang Prof cakap pun menarik akan menarik sebenarnya kan, minat orang untuk lebih tahu tentang sejarah Selangor ni. Baik Prof, berbalik kepada institusi diraja Prof eh. Malaysia ni adalah negara yang masih mengamalkan pemerintahan sistem raja berperlembagaan yang dan berperanan sebagai ketua pentadbiran negeri dan menjadi tiang seri sebenarnya untuk kedaulatan negara. Jadi kenapa penting sebenarnya kita terus menghormati uh, institusi diraja ni. Sebab kalau ikutkan macam uh, pada uh, mungkin zaman dahulu lain sifat hormat kepada diri, uh, institusi diraja itu kan. Uh, sekarang ini pula uh, mungkin masyarakat kita uh, mungkin masih ramai lagi yang kurang faham sebenarnya apa peranan institusi diraja ni. Jadi bagaimana sebenarnya Prof? Kenapa dan uh, macam mana kita nak menghormati uh, terus institusi diraja ni Sebab ia kekal, ia kekal sebagai institusi yang terus uh, mendapat um, apa uh, penghormatan daripada uh, rakyat di, negara, di Malaysia ni. Apa yang saya um, pelajari lah daripada buku JM Kulik kita melihat bagaimana institusi diraja tersebut ya, uh, menjadi satu wadah untuk pihak resident British uh, masuk campur uh, di dalam urusan pentadbiran dan masuk campurnya mereka ini adalah merupakan sesuatu perkara yang ada contohnya kebaikan dan ada juga keburukan yang penting bila kita melihat di sini bagaimanakah British melihat betapa institusi diraja itu merupakan satu institusi yang dihormati dan dijunjung oleh masyarakat Melayu menjadikan British itu sendiri tidak pergi terus menakluk, memperbudak-budakkan rakyat jelata. Bahkan kerana adanya institusi diraja, maka British terpaksalah dahulu berbincang, bercakap dengan pihak istana sebelum apa-apa keputusan berkenaan dengan orang awam ini diambil. Jadi di situ kita dapat lihat bagaimanakah pentingnya institusi diraja tersebut kerana dia merupakan satu institusi yang menyatukan yang merupakan satu perkara yang diperakui setiap rakyat jelata bahawasanya negeri ini beraja dan mempunyai sultan lantas kerana itulah dalam perkara-perkara yang melibatkan hal ehwal kita sebagai rakyat jelata dahululah maksudnya dalam keadaan tersebut perlulah melalui pihak istana, pemerintah, sultan ataupun raja. Jadi dengan adanya satu institusi yang sedemikian dia menjadikan pihak British pun terpaksalah melalui pihak istana dalam mendapatkan persetujuan nah, Jadi saya rasa institusi diraja ini adalah satu institusi yang memegang kepentingan orang Melayu Kita dapat melihat Sultan-Sultan yang terdahulu, Sultan Abdul Samad Sultan Sulaiman cucu dia contohnya Sultan Abdul Samad merupakan seorang petani yang betul-betul membantu orang Melayu Kalau ada orang-orang perlu duit dibagi pinjaman dia galakkan pertanian, tanam padi dan sebagainya. Sultan Sulaiman merupakan seorang yang amat prihatin kepada pendidikan bangsa-bangsa bangsa Melayu. Buka sekolah perempuan waktu itu. Ya. Dan juga macam-macam. Baginda sendiri merupakan seorang yang menulis buku teks di sekolah-sekolah untuk digunakan waktu itu oleh orang-orang Melayu. Jadi jadi perkara ini perlu dilihat sebagai sesuatu yang positif. Saya bayangkanlah satu soalan yang mungkin secara Uh, hypothetical je kan. Kalau tak adalah institusi diraja ni, kemungkinan orang-orang kita ni akan terus diperhambakan dan diperbudakkan. Kalaulah tidak kerana ada satu institusi yang sewaktu itu melindungi mereka. Menjadikan orang British ni faham orang oh, ni tak boleh nak buat main. Orang hmm. Melayu ni perlu lalui terlebih dahulu raja mereka, sultan mereka. Kalau tanpa ada pelindung yang sedemikian, saya rasalah apa akan jadi ialah kita akan lebih porak-poranda. Ha? Sebab, apa, sebab dalam apa-apa hal sekalipun, pihak British pada waktu itu tidak berani untuk mengambil sesuatu keputusan yang akan mengenepikan kuasa pemerintah, kuasa raja dan sultan. Jadi relevannya adalah di situ. Apabila kita belajar sejarah, barulah kita faham. Ya? Pentingnya ada institusi yang sedemikian. Wa imah mungkin ramai ada kritikan suara-suara dan sebagainya. Tetapi kita tidak boleh untuk menafikan fakta sejarah dan hmm. kita cuma perlu untuk memikirkan sebaliknya. Kalau sekiranya tidak ada institusi diraja, waktu itu apa akan jadi? Yeah. Hmm. <laughs> apa akan jadi? Ya akan jadi waktu itu ialah kita akan terus dilemahkan. Kita akan terus waktu itu ditekan. Contohnya tidak ada lagi. Uh, persetujuan daripada pihak pemerintah untuk melaksanakan dasar-dasar tertentu. Jadi kita boleh lihat bagaimanakah British sebab British bukan mengamalkan hanya satu cara polisi bagaimanakah masuk campur dalam urusan negeri orang lain. Kita belajar sejarah, kita belajar bagaimanakah British di Timur Tengah. Bagaimanakah British di Somalia? Mereka mengangkat senjata, perang dan sebagainya tapi kita umpama kata ada cara kita pemerintah kita waktu itu lebih nampak kepada apakah kepentingan bersama British masuk jadi kita pun boleh sama-sama berdagang sebab apa kita ada hasil kita ada bijih timah tapi kalau ada bijih timah pun kita tak tahu nak jual macam mana nampak jadi kita perlukan British datang untuk tolong jualkan bawa dekat negeri barat jadi benda-benda begini kita perlu nampak kepada you know benda-benda yang positif bagi saya orang boleh kata macam-macam penjajahan membawa tu dan sebagainya you know Uh, sistem kerajaan beraja dan sebagainya ada kelebihan ya, ada kelemahan. Boleh menafikan juga sisi positifnya. Tetapi, tetapi perlu diingat eh, kan? apabila kita belajar sejarah kita perlulah fair, kita perlulah objektif. Kita perlulah adil di dalam menilai, menilai, fakta, peristiwa, maklumat yang berlaku. Jadi kat situ kita belajar. You know? Jadi bagi orang yang nak membuka mata dan hatinya lah kan. Maksudnya kat situ. Jadi kita boleh belajar. Itu ha, di antara uh. yang kita saya kupas lah. Bella prof uh, itu antara kalau kita dapat dengar daripada awal tadi memang uh, betapa pentingnya untuk kita mengetahui sejarah dan sejarah itu juga penting untuk uh, bagaimana kita kata untuk kita mengenali asal usul kita agar kita sentiasa melakukan uh, apa tidak melakukan kesilapan hmm, ataupun banyak apa, pengajaran sebenarnya pengajaran kepada kita mungkin prof kalau nak bertanya kembali mengenai buku ini agaknya bila Uh, buku terjemahan Prof ini akan memasuki pasaran Prof? Uh, setakat ini tidak lama lagi lah kita dah dalam mm -hmm. peringkat susunan terakhir untuk dihantar kepada pencetak dan mm -hmm. akan dilancarkan saya rasa dalam hanya tempoh uh, beberapa minggu saja lagi lah insyaAllah uh, dia telah pun melalui peringkat uh, penyuntingan akhir uh, dan telah pun uh, disusun aturnya telah pun hampir selesai Dekat lagi lah insyaAllah lah harapannya Yang pastinya sebab kami pun uh, mendapat juga uh, apa, uh, Kata orang apa uh, Beberapa pesanan daripada pihak-pihak yang berkenaan Dan di antaranya pihak istana lah Supaya kita dapat mempersembahkan balik lah Kepada pihak istana tentang hasil uh, Satu karya yang uh, asalnya kita juga berbincang dengan mereka uh, Sebab kita perlukan pertolongan mereka pihak istana kerana asalnya kita menghadapi sedikit kesulitanlah untuk mendapatkan kebenaran uh, dari untuk, untuk menterjemahkan dalam bahasa Inggeris. Jadi tentunya kita akan memberikan tumpuan kita yang sebaiknya untuk kita siapkan dan kita persembahkan kembali kepada pihak pihak berkenaan seperti mana yang kita janjikan kepada mereka pada awalnya lah insyaallah. Insyaallah. Mungkin Maka. Uh, apa antara kata-kata yang boleh Prof sampaikan kepada mungkin penonton di luar yang sedang menonton kita sekarang ini, kenapa mereka memerlu uh, perlu membaca buku ini? Saya rasa di dalam kekalutan kita di waktu inilah uh, untuk melihat perkembangan dunia dan uh, tumbuhnya macam-macam uh, program. Macam-macam uh, platform sosial untuk kita berinteraksi. Uh, kita melihat apakah yang akan berlaku pada waktu uh, masa hadapan kita adalah penting juga untuk kita kembali kepada uh, sejarah silam kita. Uh, kita melihat uh, kerana uh, kita perlu melihat sejarah kita untuk kita bentuk pendapat dan juga membentuk peribadi kita. Kerana apabila kita betul-betul dapat menilai dan appreciate sejarah, barulah kita akan ada rasanya hormat kepada orang lain. Akan rasa hormat kepada orang lain. Kita akan lebih berfikir daripada mudah menuduh contohnya. Kita akan lebih bersabar dengan perbezaan kita dan menumpukan kepada persamaan contohnya jadi bagi saya sejarah sememangnya lah dan memangnya sejarah kerana itulah sejarah ini merupakan satu subjek yang perlu wajib lulus ya eh, di SPM dan sebagainya semua tahu perkara ni kerana inilah dia membentuk minda kita dan peribadi kita uh, melalui peristiwa uh, caranya begitu jadi saya mengesyorkan supaya generasi kita generasi anak-anak kita adik-adik kita Uh, turut samalah uh, melihat apakah sebenarnya keadaan kita dahulu yang membawa kepada keadaan kita sekarang apakah rentetan peristiwanya apakah cabarannya apakah pengajarannya contohnya jadi benar-benar begini kita tak akan dapat secara uh, mudah eh? uh, melainkan dengan sekiranya kita membaca sumber-sumber yang berkenaan dan of course di antaranya adalah buku sejarah Selangor ini Baiklah. Baik. Eh uh, alih sebelum tu kita nak minta uh, apa ucapan uh, Selamat Hari Malaysia daripada ya, Prof. Betul. Hmm. Okay, Okey, uh, saya dengan ingin mengucapkan terutamanya kepada seluruh penduduk Selangor dan mereka yang mengikuti rancangan uh, Borak Santai ini uh, Hari Malaysia kita dan kita harap uh, perpaduan uh, nikmat yang Allah Taala kurniakan dari segi uh, keamanan, kesejahteraan yang kita uh, nikmati pada hari ini kita dapat teruskan dengan rasa penghargaan kita kepada sejarah asal usul kita. Jadi saya harapkan begitulah dan selamat hari Malaysia kepada semua. Bila, terima kasih uh, kami ucapkan uh, kepada panel kita hari ini uh, Itu pensyarah Fakulti Ilmu Wahyu dan juga Sains Kemanusiaan UIM Dan juga penterjemah uh, buku Sel Sejarah Selangor ini Iaitu Profesor Dr. Akmal Huzairi Abdul Rahman Kerana sudi meluangkan masa lebih satu jam untuk borak santai kita pada hari ini Diharapkan dengan perkongsian kita satu jam ini dapat memberi kita banyak uh, input maklumat dan juga dapat uh, menarik uh, orang ramai untuk membaca buku ini apabila telah dipasarkan uh, tidak lama lagi dalam masa terdekat ini dan uh, kami juga di media Selangor ingin ucapkan selamat menyambut hari Malaysia uh, pada tahun ini diharapkan uh, dengan uh, kemajuan yang ada pada ki, uh, kita pada hari ini, sejarah Uh, orang kata sejarah lampau ataupun sejarah lalu tidak kita lupakan uh, kerana apa yang berlaku terdahulu uh, adalah apa yang kita sekarang betul tak? Dewi. betul sebab buku sejarah Selangor ni saya kira penting juga untuk kita um, beli uh, dan baca kerana ia merupakan, merupakan rujukan kan khas untuk generasi masa kini dan akan datang uh, bukannya betul. kita boleh dapatkan semua maklumat tu daripada uh, hujung jari je kan teknologi je kan tapi buku tu pun sebenarnya satu asas yang sangat penting sebenarnya dan uh, dalam perkembangan arus teknologi sekarang alif uh, saya kira uh, usah dilupalah sejarah yang lalu uh, sebab ia membantu membentuk uh, Pribadi minda dan identiti kita uh, Seperti yang Prof katakan tadi Dengan hmm. itu saya kira uh, Sekian sajalah perkongsian daripada kita Untuk topik kita hari ini itu Mengingati sejarah Selangor uh, Yang dikongsikan oleh panel istimewa kita Pada hari ini sempena Hari Malaysia Betul dan anda kepada anda jangan lupa untuk layari semua platform social media kami untuk mendapatkan informasi terkini dalam dan luar Selangor. Dengan itu sahaja kami uh, sehingga kini saya Alif Muhammad uh, dan Dewi Abdul Rahman. Uh, uh, kita ucap berjumpa uh, pada episod ataupun topik yang lain dalam Borak Santai. Jangan lupa beli buku Sejarah Selangor. Yes. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih.